Ini lokasinya, Bu. Malam hujan, ini sempat banjir ini dalam airnya. Undangnya mana? Aku ngambil itu. Ini undang. Ambil di motor doh, ada ini. Ayo. Istilah kok bisa. Banyak ke? Hah? Ya kok. Kenapa? Yang lain ke? Gila di itu. Tak mau masuk kena dekat. Ini ikan. Segitu. Susah ke? Nih Bu, dapatnya Bu, lumayan juga Bu. Itu bah. Lain konten. Tapi dia itu mu. Hah? Ikut-ikut dia lari ikan ni. Daan. Hah? Daan. Ambil. Siang jembatan kan. Dia sini ke Dalam. dalam. Dalam daan. Dalam. Iya tu. Kami tu letik yang dengan ton dalam dah. Sapat. Nanti deh. Mani. Kau lempar ke sini. Iya ni apa lalu senapang. Anak umur gede. Dun. Mantap. Dapat Bu. Dapat ikan apa ya? Bakte. Ikan sungai Bu. Air dalam pasti ada ini. Baung. Anjay. Makan. Mantap. Bodoh amat. Atasnya ketik dia. Nanti sibuk ke guys. Kena motor. Berakai. Dan pakai. Aku ada jadi Jangan dengan lemah. telik nampaknya. Dia ada ini nempel dia adanya. Bang batuk. Anjay batok. Dapat lagi Bu. Anjay batok. Meringi ah tapi. Mantap Bu. Mantap itu buruan. Yo.